Hai. Okey, pagi ni kita ada penghantaran ke Peda Sibol. Satu set kursi teras. Satu-satu campur meja combine dengan rotan Jadi cikgu ni dia ada dua barang. Satu barang lagi day bag. Ini day bag. Day bag ni sebenarnya kita custom day bag ni. Kita custom sebab saya suka design dia lah, agak-agak klasik campur moden sikit kan. Cantik. Ni size queen 80 kali 200. So dia punya design pun padu. Jadi pagi ni kita akan gerak hantar ke sana. Okey, jumpa sana.